Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini saya Haji Azizi Ahmad dan saya Norbaizura Endi. Berita berita utama malam ini paduka paduka anak anda ke bawah duli yang maha mulia berangkat menyertai pasukan polo negara menentang pasukan polo Indonesia. Pendekanan secara berterusan diberikan dalam memantapkan kesedaran penyelidikan dan kapasiti dalam pengajian tinggi. Paduka-paduka anak anda ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam Julia yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin dan yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Azimah Nikmatul Bolkiah berangkat menyertai pasukan polo negara Brunei Darussalam menentang pasukan polo Indonesia pada acara polo Sukan Asia Tenggara ke-33 di Thailand. Perlawanan kategori handicap 4 hingga 6 gol ini berlangsung di Siam Polo Park, Samut Prakan, Thailand. Keputusan perlawanan negara Brunei Darussalam 9, Indonesia 2 menerusi 4 caka. Pasukan polo negara akan meneruskan saingan esok menentang pasukan polo Malaysia. Interessi. Now Farrell picks up the ball. Has the shot from 60 yards out. And he's only got and done it. And backhand. Chris Mateen. Nice backhand as well. Farry drops onto it. Here we go through night. Unstoppable at the moment. Program mengekalkan warisan budaya anjuran Universiti Brunei Darussalam UBD bersama University Western Australia membolehkan pelajar untuk menimba pengalaman transformasi yang menggabungkan pembelajaran akademik dan penghayatan warisan budaya. Diadakan selama empat minggu, program dikendalikan di bawah program penemuan global. Juga memberi peluang kepada para pelajar untuk merasai pengalaman di negara Brunei Darussalam dengan lebih bermakna. Petang tadi berlangsung penutupan program di Perpustakaan Universiti Brunei Darussalam. Hadir Tuan Yang Terutama Michael Hoy, Pesuruhjaya Tinggi Australia ke negara ini. Aktiviti tersebut disertai 11 mahasiswa sarjana muda yang dibiayai melalui program Kolombo Baharu NCP Kerajaan Australia. NCP merupakan inisiatif Kerajaan Australia yang antara lain memperdalam hubungan negara itu di rantau Indo-Pasifik. Kementerian Pendidikan secara berterusan memberi penekanan dalam memantapkan kesedaran penyelidikan dan kapasiti dalam pengajian di peringkat universiti. Justru program Sijil Antarabangsa Universiti Osaka OUICP penting dalam melengkapkan graduan yang siaga masa depan. Selain daripada pengetahuan disiplin, pengajian tinggi perlu memupuk pemikiran kritis, penyelesaian masalah dan kemahiran berfikir penyelidikan yang mantap yang membolehkan graduan menyumbang secara bermakna kepada inovasi industri dan pembangunan negara. Perkara itu antara yang ditekankan oleh setiausaha tetap pengajian tinggi Kementerian Pendidikan pada Majlis Tamat Pengajian Program yang berlangsung pagi tadi di Universiti Teknologi Brunei UTB. Selain daripada... Dr. Haji Azman bin Ahmad juga menekankan program yang dibangunkan melalui kerjasama KUKO antara Universiti Brunei Darussalam UBD UTB, Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA dan Universiti Osaka mencerminkan nilai kolaborasi akademik antarabangsa. Sepuluh pelajar dari UTB, UBD dan UNISA menerima sijil masing-masing. Juga hadir Naib Chancellor UTB, Naib Chancellor UBD dan Pembangku Rektor UNISA. Para nelayan dinasihatkan untuk memastikan semua pukat dan alat tangkapan ikan dijaga dengan baik dan mengelakkan pembuangan secara sengaja ke perairan negara. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. Pusat Dakwah Islamiah Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui bahagian kajian dan penerbitan menerbitkan takwim 2026 Masihi 1447 Hijrah hingga 1448 Hijrah dan mengedarkannya kepada orang ramai selama dua hari mulai hari ini dan esok. Kalender takwim tersebut bukan sahaja berfungsi sebagai rujukan tarikh dan waktu sembahyang, malah turut memberi manfaat dari sudut ilmu pengetahuan serta menjadi medium dakwah kepada masyarakat Islam khususnya di negara Brunei Darussalam. Pengagihannya dilaksanakan secara pandu lalu dan serentak di keempat-empat daerah bagi daerah Bruna dan Muara di Ibu Pejabat Pusat Dakwah Islam. Ya. Sementara di daerah Blight di kawasan letak kereta belakang Masjid Muhammad Jamalul Alam, Kuala Blight bagi daerah Tutong di kawasan Pejabat Ugama Daerah Tutong, manakala bagi daerah Temburong di kawasan letak kereta Dewan Utama Kompleks Dewan Kemasyarakatan Mukim Bangar. Tema takwim bagi tahun ini ialah zakat sebagai mekanisme kewangan yang vital. Jabatan Perikanan Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan menasihatkan semua nelayan untuk menerapkan sikap lebih bertanggungjawab terhadap penggunaan peralatan menangkap ikan termasuk memastikan semua pukat dan alat tangkapan dijaga dengan baik dan mengelakkan pembuangan secara sengaja ke perairan. Peringatan itu dikeluarkan susulan dua laporan berasingan berkaitan penemuan pukat terbiar oleh Oceanic Quest Sendirian Berhad di kawasan penyelaman Dolphin Wreck. Penemuan pertama dilaporkan pada bulan lalu oleh penyelam syarikat berkenaan. Penyelam Jabatan Perikanan bersama Oceanic Quest berjaya membuang pukat tersebut yang dianggarkan seberat 14 kg. Penemuan kedua juga dilaporkan pada November lalu di tempat yang sama yang dianggarkan seberat lebih 8 kg. Pusat berkenaan dikumpulkan bagi tujuan pelupusan atau dikitar semula. Pukat terbiar menjejaskan batu-batu karang, merosakkan habitat dasar laut dan menimbulkan risiko terhadap hidupan laut serta menjejaskan keseimbangan ekosistem marin. Unit Ta'ziz al-Lughah al arabiah bahagian Sekolah Arab Jabatan Pengajian Islam Kementerian Hal Ehwal Ugama akan menganjurkan aktiviti berbahasa Arab. Jadikan sempena sambutan Hari Bahasa Arab Sedunia, aktiviti akan berlangsung Khamis ini di Pusat Membeli Belah One City Kampung Sungai Hancing. Tema sambutan Perspektif Inovatif Bahasa Arab: Dasar dan Amalan untuk Masa Depan Linguistik yang Lebih Inklusif. Sambutan Hari Bahasa Arab Sedunia disambut pada setiap 18 Disember bersempena dengan pengiktirafan bahasa Arab oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB sebagai salah satu bahasa rasmi dunia. Orang ramai dialu-alukan hadir dan penyertaan adalah percuma. Pelbagai aktiviti menarik disediakan termasuk permainan berunsur bahasa Arab. Acara bermula pukul 10.30 pagi hingga 4.30 petang. bagi meningkatkan kesedaran mengenai kepentingan membuat perancangan persaraan lebih awal untuk mencapai gaya hidup persaraan yang diinginkan tabung amanah pekerja TAP melalui unit perkhidmatan persaraan meneruskan lagi program 10 tahun menjelang persaraan diadakan di Kementerian Kewangan dan Ekonomi program menghimpunkan pegawai dan kakitangan dari Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, Kementerian Kesihatan, Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi, pihak berkuasa bagi industri teknologi info komunikasi Brunei Darussalam dan pihak berkuasa maritim dan pelabuhan Brunei Darussalam. Program merupakan inisiatif berterusan TAP yang menyasarkan ahli-ahli TAP yang akan bersara dalam tempoh 10 ke 15 tahun akan datang, umur 45 tahun ke atas. Antara yang dikongsikan beberapa faktor penting yang perlu dipertimbangkan dalam membuat perancangan persaraan, penerangan mengenai caruman sukarela serta peringatan berkenaan pengeluaran yang dibuat sebelum umur persaraan juga diadakan taklimat daripada Brunei Darussalam Central Bank berkaitan isu-isu kewangan semasa dengan penekanan terhadap penipuan kewangan, langkah-langkah keselamatan dalam pelaburan serta kepentingan membuat keputusan kewangan yang berhemah dan berinformasi. Karnival Sukan PMUBD 2025 dilancarkan pagi tadi menandakan bermulanya secara rasmi aktiviti sukan antara fakulti tahun ini di Universiti Brunei Darussalam UBD. Acara menghimpunkan komuniti UBD termasuk para atlet, mahasiswa, kaki tangan dan tetamu undangan dengan semangat kesukanan dan perpaduan yang meriah. Pelancarannya disempurnakan oleh Profesor Dr. Haji Nur Azam bin Orang Kaya Maha Bijaya Haji Osman, Timbalan Naib Chancellor UBD. Karnival disertai empat rumah sukan yang akan bersaing dalam beberapa aktiviti antaranya tarik kalat serta larian dan padang. Sementara itu, pasukan Sepak Takraw Negara memulakan aksi peringkat kumpulan bagi kategori Quadrant dengan menentang pasukan Singapura petang kemarin. Berlangsung di Stadium Gymnasium Nakhon Pathom, pasukan negara mencatatkan kemenangan ke atas pasukan Singapura menerusi tiga set dengan kiraan mata 17-16, 9-15 dan 15-12. dalam acara angkat berat kategori 79 kg lelaki pula menyaksikan atlet negara berada di kedudukan ke-6 dari 6 atlet yang bertanding. Muhammad bin Haji Kamit melakukan angkatan seberat 269 kg keseluruhan bagi acara snatch, clean and jerk. Dalam pertandingan kategori 79 kg lelaki, pingat emas dimenangi oleh Rizky Juan Shah dari Indonesia. Manakala pasukan bola jaring negara pula meneruskan lagi aksi mereka bagi perlawanan peringkat kumpulan bertemu dengan pasukan Filipina Kelmarin. Pada perlawanan ini berkesudahan Filipina menang tipis dengan kiraan 51 berbalas 48. Dalam perlawanan seterusnya pasukan bola jaring negara akan bertemu pasukan Singapura. Berikut kita ikuti kedudukan pingat pada hari ke-8 Sukan Asia Tenggara ke-33 Thailand 2025. Setakat ini pukul 7 malam tadi, kontingen negara Brunei Darussalam meraih satu pingat emas, tiga perak dan empat gangsa. Kontingen tuan rumah Thailand berada di kedudukan teratas dengan 152 emas, diikuti oleh Indonesia dengan 59 emas manakala di kedudukan ketiga Vietnam dengan 41 emas